Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan kembali semula di dalam satu jam preview. Alright, hari ini kita akan preview game ni pula. Game yang bertajuk Food Shop Simulator. Aku tak tahulah apa tajuk game ni. Aku tak ingat tajuk dia apa, tapi dia game macam food truck lah. Okay, ada kat sini. Fast Food Shop. Right. Tajuk dia. Okay, tak apa-apa masa sebab aku ada sejam je. So, marilah kita preview. Oh, game ni boleh main multiplayer juga. Interesting. So, aku setting semua medium dulu. Alright, kita tak nak enable multiplayer. So, let's try main game ni. Fast Food Shop. Welcome to Fast Food Shop. Your job is to make pizza for customer as they order. Alamak. Customer will start coming to your shop soon. You can order different type of pizza. You can check the board of the kitchen wall. Timer, alright. Preparing board to make the order pizza. Put the pizza in the oven to cook. Alright. You need to package the cooked pizza using the card box. Deliver the pizza to customer. If the pizza match the order, will pay money. If not, he will shop angry. Use a dough maker to make dough from flour. Flour, flour. Suka tiga orang lah sebab apa. Use the PC to upgrade the shop. 10 fails and you are out. Alamak. 10 fails and you are out. Oh, biar betul. Apa ni? Apa tu? Tomato. Oh god. Apa ni? Tomato chili pizza. Alright. Let's try. Okay. Kita nak ambil. Okay, nice. Aku agak tak faham sebenarnya nak ambil apa. Oh, let's make. Oh, okay. Oh, so kena tunggu dough lah. Right. Kita nak ambil. Aku nak ambil. Alah, dah sedih dah. What? Hello, aku tak tahu macam mana nak ambil item. Tak faham. Dua 14. Okay, macam mana aku nak ambil? E. Alright, aku tak tahu macam mana nak ambil item. Pack. Aku tak tahu. Alright, PC. So, kita ada upgrade. Okay. Okay, mari kita tengok control dia. Okay. Alright, maybe kita kena keluar balik. And then kita tengok control dia. Alright, option. Ya, game ni tak ada control. Memang terbaik. Okay, aku suka gila. Sebab tak ada control, jadi kita tak tahu macam mana nak ambil item. Alright. Okay. Pizza in the oven. Okay, there you go. Alright, let's try again. Let's try again. Macam mana nak ambil barang ni? Tak faham lah. Aku tak tahu nak ambil. Left click ke? Right click ke? Marilah kita figure out bersama-sama. Bake pizza. Right. Okay, ada orang baru sampai. So, nak ambil. Okay, aku tekan semua button yang ada. How to take. Okay, aku nak ambil order. Okay. Macam mana weh. So tepung letak sini, jadi dough lah kan. Of course kan. But macam mana cara aku nak prepare. No, keluarkan aku daripada tempat ni. Oh, okay, boleh. Alright. Okay, maybe aku kena upgrade. Okay, ni kot. Oh, aku kena beli kitchen board baru aku boleh ni. There we go. Oh my god. Okay, finally. Dia tak pernah ajar pun guys. Alright, setelah 5 minit aku berjaya. So, marilah kita mula. Mulakan kita punya perniagaan pizza kita. Alright. Mulakan perniagaan pizza kita. Okay. So let's go. We got this. So, kita buat lagi. Seberapa banyak dough yang kita boleh buat. Mana order? Aku dah order. So apa kita boleh upgrade lagi? Install air conditioner, auto unload, order flour, semua. Okay. So dia nak
Pepperoni, cili dan juga bawang. Aku tak tahulah. Right. Pepperoni, tomato. Kot. Right. Berapa? Dah. Nah. Pizza need to be cooked. Okay. Salami, cili, onion, pizza. Oh god. Salami, cili, onion, pizza kan dia? Salami, cili, onion, mana onion? Onion tak ada. Nah. Oh, pack the pizza first. Pack, pack, pack. How to pack? Okay. What? No. Cina buang, cina buang, cina buang, cina buang. Cari nak buang, cari nak buang, cari nak buang. Oh, okay. Sekejap. Onion. Adakah aku missing? Aku tak nampak. Okay, onion ada, cili, salami. Oh, okay. Alright. So, betul lah. Salami, cili, onion. Okay, lagi satu. Lagi satu. Kita try lagi sekali. Okay, kita try. Alright, kita takkan fail kali ni. Okay, kali ni kita takkan fail. Kita terus ambil order dia apa je. Alright. Onion, chili. Okay. Later. Kenapa? Kenapa topping dia waktu kita buat tu macam sikit? Tapi bila kita masak tu, dalam gambar ni macam banyak. Kan? Entahlah. Alright. There you go. Nah. There you go. Yes guys, kita berjaya dapat customer kita yang pertama. So aku plan nak beli air conditioner dulu. Alright. Supaya customer, ataupun bagi customer lagi ramai. Betul juga kan. Bagus juga. So game ni dia macam kita nak dapatkan high score lah eh. Maksudnya markah paling tinggi lah eh. Itu je lah. Alright. Okay, kita kena tambah customer. Kita kena tambah customer. Sebab tu murah tambah customer ni. RM25. Alright. Come on, come on, come on. What you want? Salami onion. Salami onion. Okay. Come on, come on. Come on. So game dia simple je lah. Tak adalah macam apa banyak benda nak buat pun. Tapi tak ada masalah. Simple tak simple, kita kena menangkan juga. Okay, dua sama sekarang ni. Alright, aku dua senyum, dua menangis. So game ni dia tak ada explain apa-apa. Macam kita kena buat apa. Nasib baiklah aku menggunakan power of apa ni, gaming aku. So aku tahulah. So kita boleh upgrade lagi eh marketing. Aku rasa dua kali marketing cukup kot. Auto unload. Oh, ini bagus juga bawah ni. Alright. Kita cuba. Ya, kita kena tambah customer so dia laju sikit. Alright. Dapat duit. Bila laju dapat duit, banyak sikit kita dapat ni. Alright. Dua orang ke? Alamak. Tomato chili. Tomato chili. Ini bukan tomato. No. Clear. Tomato, chili. There you go. Ini tomato, chili, tomato, chili, onion. Tomato, salami sebenarnya, okay. Alah, kena tunggulah pula. Alamak. Mana? Tomato, alamak tak sempat ni. Tomato, salami, onion. Bukan. Aku tak sempat ni. Aku tak sempat. Sorry bro. So aku kena beli oven baru ke apa ni? Tak sempat ni. Additional oven. Yup. Ya, aku kena prepare satu-satu lah. Tak boleh lah prepare dua sekali. Sebab aku tak tahu apa function dia. Dia buat dua ni. Ya. Untuk apa, bukan kita boleh simpan pun pizza. Kalau kita boleh simpan untuk masak, okey ke? Masalah tak boleh. So ya. What can we do? Kita perlukan dua oven sebelum kita upgrade dua customer. Ni apa benda? Tomato je ni. What the fuck? Tomato je. Tak pernah dibuat orang.
Alright, so apa kita kena upgrade dulu? Kita nak upgrade oven barulah, oven baru, okey. Itu yang paling penting. Alright, nak apa? Bulat itu saja. Tomato saja. Oi. Tu bukan pepperoni, guys. Itu salami. Okey, tomato atas ni. Selalu tulis kat atas. So ni salami. Salami pepperoni lah kan. Alright. Jangan double stack, okay? Jangan datang dua kat dua terus. Datang satu-satu. Okay, senang sikit kerja aku. Nah, dia macam pelik lah sebab dia satu je salami. Very very weird eh. Agak menakutkan satu salami. Tak apa, kita mungkin akan menang round ni. Sebab kita ada banyak lagi masa. No worry. Right? Aku nak upgrade kan. Tambah satu lagi oven. Alright, so chili, onion, tomato. Tomato, onion, chili. Alright. Come on. Oven tu aku nak upgrade juga. Tapi sebelum tu kita tambah oven barulah. So that dia tak adalah terkejar-kejar nak buat dua order. Sebab skor sekarang 5-3. Alright, kalau dia kata kalau 10 habis kita, kalau 10 yang tak suka habis lah maksudnya kan. Kita kalah. Alright, so yep. Bagus. Nasib baik dia beli tomato je. Bagus. Okay lah nak ambil upgrade more customer. Tapi kita kena dapatkan apa ni? Aku tak tahu kenapa kita nak ada kitchen board banyak. Aku tak tahu kenapa. Sebab kita bukan boleh simpan pun pizza kan. Ya. Pelik. Apa bang? Chili, salami. Chili, salami. There you go. So kita nak order apa-apa ke? Tahulah. Kita kena order salami, onion, chili. Alright. Salami, onion, chili. Alright. There you go. Boleh tutup kedai tak? Aku tak tahu order tu datang macam mana. Belakang ke? Sini ke? Okay, maybe. Okay. Tomato, chili, onion. Tomato, chili, onion. Sabar ya. Ya, order tu datang macam mana? Oh, dah bunyi horn. Okay. Oh, ada bunyi horn. Ha, ada bunyi kereta pula. Alamak, banyak je customer. Sabar. Onion, salami, chili. Onion, salami, chili. Alright. Tomato tak ada. Dia ada masak dulu. Aku pergi ambil order dulu. Okay. What? Dia terus campur. Oh, dia terus. Okay. So, tak perlulah. Auto order macam tak perlulah kot. Sebab aku boleh manage kan. Sebab lori tu dekat je. Tak jauh pun. So, yep. There you go. Sikit lagi kita akan dapat oven lagi extra. And then kita akan upgrade all oven maybe. Ataupun tambah air conditioner. Faster delivery, less time for good to be delivered. Oh okay. Faster delivery tu lah sekali lah kot. 10 3 guys, aku dah berjaya dapat 10. Onion, chili. Right, onion, chili, okay. Aku kena order tomato. Tapi rasanya tomato orang tak order sangat. So yeah, tak perlu pun. So far so good. Game dia chill lah juga. Alright. Tak adalah macam. No! Oh my god, aku salah order. Aku kena ingat siapa yang aku ni kan. Oh my god. Alright. Aku kena ingat customer mana. Maybe aku boleh order tomato. Yep. Dia bagi tahu berapa saat? 30 saat. Okay. Oh no, aku kena hafal siapa. Dia orang tak beratur betul-betul tau. Okay, aku kena tahu belah mana dia orang beratur. Maybe belah kanan, maybe belah kiri. And dia beratur macam mana? Aku salah bagi tadi guys. Aku sedih. Aku tahu tak aku sedih. Alright.
onion, salami, chili. Right? Onion, salami, chili. Okay. There we go. So ini jacket coklat. Onion, salami, chili juga. Right. Yap, dua oven membantu. Okay, so belah kanan dulu, okay. Settlekan belah kanan dulu. Lepas tu baru settlekan belah kiri, alright. Come on. Come on, alright. There you go, terima kasih Abang FIB. Alright, apa-apa progress kita seterusnya? Kita akan beli... kita nak upgrade semua oven supaya laju. Alright, 200 maksudnya. Kita boleh je promote customer lagi, tapi rasanya 2 customer cukup kot. Tapi boleh je nak go lagi kan. Ya, yeah, more customer, more money kan. Yeah, cepat sikit kita upgrade. Ya, yeah, tengoklah macam mana. Alright, tomato dengan onion. Aku hampir-hampir tak nampak onion tu. Tapi sekarang aku dah nampak. Sebab dia bila dia double stack tu macam problem sikit lah. Bila ada dua customer kan. Contohnya macam ni. Ya. Alright. So onion salami. Onion salami. Okay. Maybe kita boleh upgrade. Tapi rasanya macam senang dapat duit. Jadi macam tak perlu kot. Okay. Tak, tomato ni dah sampai. Oh, aku dah tekan. Right. Kenapa tak ada tomato tu, kosong je. We order pizza. There you go. Do we want more customer? Yeah, I guess more customer should be good. And more customer bagus. Kita nak kumpul 200 to upgrade oven. Oven laju, kita GG lah. So mari kita order tepung sikit. Okay. Let's go. Chili tomato. Chili tomato. So kita guna kiri kanan lah. Okay, maksudnya apa, belah kiri. Oh god. Okay, abang t-shirt. Okay. Ni kan. Okay. Right. Tadi dah ada masalah sikit. Tapi tak apa, kita dah start kena multitasking nampaknya. Alright, kita dah hantar kita punya ni. So chili, onion, salami. Chili, onion, salami. Alright. Alright, so far so good. Aku rasa 3 customer dah cukup kot untuk tampung kita. Okay kot. Macam kalau tambah lagi customer boleh, tapi macam bahaya je. Sebab game ni dia more to high score. Alright. Okay, tomato biasa. Dia lebih kepada high score. Jadi kalau korang nak push, macam nanti kita akan push nanti lah. Ujung-ujung kita akan unlock banyak lagi customer lah. Tapi 2 oven untuk 3 customer tu dah cantik lah kan. Kenapa nak banyak lagi kan. Alright. So ya, yeah, ini nah. Chili, onion, tomato. Go. More customer. 200. Aku nak naik, nak lajukan aku punya apa, oven. Alright. Tak tahulah boleh. Dia macam boleh upgrade sampai infinite tau. So, macam game ni memang takkan habis. Ya, ceritanya game takkan habis. Sebab dia untuk challenge kau. Alright. So chili, salami, onion. Chili. Okay. Alright. Aku tak boleh lah dengan dia punya font tu, aku keliru. So chili tomato. Dah kan. Come on, come on. Okay. Go. Sikit lagi. Kita akan dapat kita punya oven laju. Sikit lagi. Itulah dia. So chili, salami, onion. Mungkin aku hafal bentuk je kot ya. Alright, stall semua okay ke?
Salami cili dengan onion kena order. Alright. Nah. There we go. Okay, lain-lain tu semua okay. Alright. Dua pun okay kan? Okay, dua ni kena sentiasa buat sebenarnya. Masalahnya aku lupa. Alright. Salami kosong saja. Cili, tomato, onion. Okay, kiri yang belah sana. Eh? Yang salah pula. Ini yang biasa punya. Awak. Dan awak yang tomato, onion, cili. Alright, there you go. Dia punya visual memang mengelirukan saya ya. Visualnya memang penipu. But, okay, so ni apa? Cili. Okay. Tomato tak ada. Semua kecuali tomato. Alright. Buat lagi, buat lagi, buat lagi. Buat lagi doh. Buat lagi. Alright, sikit lagi, sikit lagi. 200. Aku nak cuba rasa semua upgrade. Okay, itu je. Alright. Then aku dah cukup. Aku dah puas hati. Tapi macam biasalah, satu jam preview, kita akan main game ni satu jam. So korang akan tengok uncut aku lost ke ataupun aku tak tahu macam tadi lah kan. Aku tak tahu nak buat apa. So semua. Alright. Dan ini kecuali onion. Eh. Alright. Kan macam tu kan. Okay. Alright. Come on, come on. Okay, ni semua. Kecuali onion. Okay, tomato okay tak? Semua okay, okay. Buat doh, buat doh. Jangan lupa. Tak. Aku terkejut juga. Tak ada upgrade untuk buat doh. Okay, satu lagi customer dan kita akan dapat oven laju. Onion, tomato. Oven laju incoming. Ya, nampak macam overwhelm kan? Banyak banyak menu. Macam kita kelang kabut lah. Tapi sebenarnya tak ada pun. Okay je. Alright. Here we go. More upgrade. Oven laju lagi. Upgrade all oven. So kita boleh upgrade apa? Onion dengan salami. Kita boleh upgrade unlimited lah. Selaju yang boleh. Kita nak upgrade laju mana pun boleh. Berhatilah. Terpulang. Oh. Memang laju sangat ni. Alright. So ini saja. Okay. Kalau kita upgrade lagi satu oven. Maksudnya kita upgrade bukan lagi satu oven. Kita upgrade oven lagi laju. Aku rasa aku boleh serve extra lagi kot. Yeah. So game ni akan jadi bila dah masuk ujung-ujung. Macam kau nak high score lah kan. Dia akan jadi laju gila lah. So tomato, chili, onion. Sekarang kita nak kumpul untuk tambah aircon. Lepas tu aku cakap aku nak semua upgrade kan. Nak try semua upgrade. So chili, salami. Okay. Nak try semua upgrade. Lepas tu kita dah puas hatilah. Nah, sebab aku tak tahu berapa banyak yang aku boleh tunjuk dalam masa sejam ni. Rasanya banyak jugalah. Okay. Banyak jugalah. Alright, kita upgrade aircon. So aircon function dia untuk bagi dia lagi lama lah. Kau order tomato je eh. Kau bayangkan satu oven dah boleh cover dua customer eh. Laju sangat satu oven. So aku boleh upgrade customer kalau aku nak. Kalau aku nak try hard. Dan itulah yang aku akan buat. Alright. So kita akan order semua. Alright. Onion dengan salami. Alright. Tapi kita kena laju lah. Nasib baik kotak tak payah order. Alright. Dan chili dengan onion. Alright. Dia dah start kena main laju lah. Sebab aku dah masuk macam pertengahan game kan. Onion dengan ni. Dah start kena main macam kau tak payah tengok order dah. Alright.
Tak apa, kalau order dia senang tak apa, dan duit pun akan masuk dengan lebih cepat. Alright, aku akan buat sengaja kalah sebab aku nak tahu apa jadi kalau kalah. Pasti dia akan keluar high score je lah kot. Alright, tak ada apa-apa yang pelik lah. Tapi kita nak try semua upgrade dulu. Ya, aku dah beli itu, aku dah beli itu, aku tak beli lagi ni. So oven, okay, faster delivery. Kita tinggal faster delivery je, tak pernah beli. Okay, faster delivery je tak pernah beli. Lepas tu kita dah dapat semua upgrade. And then kita boleh beli upgrade tu infinite lah. Semua kan. Go. Tomato, aku tak tahu kenapa dia buat tempat prep ni banyak. Tak tahu kenapa. Macam tak ada function. Macam aku boleh beli auto unload, auto unload. Right, auto unload. Dan last kali kita tinggal nak beli faster delivery je lah. Ya. Pilih onion. Dan faster delivery pun kita boleh upgrade sampai infinite. So memang game ni akan jadi try hard gila lah. Ujung-ujung kan. Yeah. Oh ni. Semua. Right. Kasih. Masalah dia orang bayar sama je tau. Ke okay, ke kalau yelah bayar macam sama je, so tak ada beza je. Right, tomato kosong. Siapalah yang order tomato kosong ni. Right. Okay, tinggal fast delivery ya, 200. Okay. Nah. Okay, stock semua okay tak? Okay, semua stock okay. Oh, aircon. Kita tak beli aircon lagi. Betul. Lupa pasal aircon. Onion dengan salami. Ya, kita kena beli aircon dulu eh. Yup. Aircon 150. Alright. Wah, banyaknya customer. Kita setelkan ni dulu. Sama juga. Onion salami. Awak onion cili. Onion salami, onion cili. Oh, salah. There you go. Kita boleh beli aircon sekarang. Beli. There you go. Mana aircon-nya? Tak nampak pun. Tak sempat. Busy, busy, busy. Tak sempat tengok aircon. Ada aircon tak? Tak nampak. Probably ada kot. Aku tak nampak. Aku dah house tour jap. Nah, tak ada apa-apa. Interesting. Okay. Tak apa, kita boleh fail 6 customer, tak ada masalah lah. So pepperoni kosong. Salami sebenarnya. Salami dengan pepperoni sama je lah kan. Oh. Duh, tak ada. Mampus. Oh, this is bad. Apa kau nak? Onion dengan ni. Okay. Alright, aku dah termess up. So ini tomato onion. Alright. Tapi tak ada masalah guys. Benda boleh diatur. So ini onion. Nah. Alright. So ini. Yup, selamat nampak ni. So ini semua. Buat lagi. So aku kena order flour, maybe salami, I don't know. Okay. Order. Sila. Nah. Okay. Tadi aku just nak check kat luar je, komod lah. Tomato chili. Kita dah kena start order semua dah. Sebab kita dah habis. Dan habis stok. Baik, tomato. Bukan ada orang tu ambil ke? Ya, ada. Bukan ada orang tu ambil ke? Ada orang tu ambil kan? Ya, dah ada orang tu ambil. Senang kerja aku. Ni apa? Kosong. Baik. Semua.
So what now? Kita dah beli semua. Faster delivery lah saya. Kita dah beli. Lepas tu ya, kita dah boleh upgrade full. Ini apa ni ya? Ni ya. Right. So chili onion. No salami. Alright. So aku boleh upgrade new kitchen. No no. Marketing. Oven. Oven satu cukup kot. Tak perlu kot. Dua cukup kot. Ya macam. Aku tak ada dough. Aku tak ada dough. Oh no, aku tak ada dough. Aku lupa pasal dough. Tomato ini. Oh, tomato dengan onion. Okay. Tomato. Aku rasa kan kalau aku nak main macam ni je kot. Aku tak nak tambah dah. Kau tengok betapa busy ni. Right. Busy tu. Tak tahu. Gila busy macam ni. Ya tak boleh tu. Sebab dia game ni boleh multiplayer. Sebab tu lah dia buat design tu macam untuk main dua orang kan. Macam ni pun dah kira busy dah. Onion chili. Alright. 60 eh. Kita cuba dapatkan 100 sebelum sejam. Alright. Kita cuba dapatkan 100. Okay semua. Ya customer pun non stop ni. Alright. Mato. Okay come on come on come on. Okay. Nak order ke? Okay good. Alright. Okay tomato onion. Okay, apa lagi aku boleh upgrade ni? Okay aku nak fast delivery. Yep. Dia 200. Okay faster delivery incoming. Okay aku dah lock semua dah. So sekarang ni aku just kena tomato onion. Aku just kena lajukan je supaya aku kalah. Huh. Supaya aku kalah. Hai guys. Right. There you go. Okay, chili dengan onion. Aku boleh order more tomato. Aku nak order semua boleh tak? Kalau order semua berapa? 30, 36, 45, 50. Okay, kalau 50 order semua. Aku boleh order semua. So, chili dengan onion. Try order semua. Kita tengok berapa lama. Berapa lama dia nak sampai. Oh laju ke ah. Lepas tu ada orang ambil pula tu. Laju lah. Onion pepperoni. Dan juga onion pepperoni juga. There you go. Diorang pun tunggu pun lama. Dia agak OP. Aku rasa aircon agak OP lah. Aircon bagi orang bersabar kan. Okay, road to 100 customer. Let's go. Road to 100 customer. Tambah aircon lagi lah. Aku nak tengok sejauh mana dia. Sekarang ni dia tunggu dalam 50 saat. So, chili dengan ni. Lepas tu kita tengok berapa lama. Lepas tambah lagi satu aircon. Aircon dah lah mahal. 100.5 kan? Ya. Yeah. Tapi paling mahal fast delivery lah. Okay. Onion Roni. Apa je? Onion pepperoni. Ya macam mana kalau ada ramai-ramai customer ni tak boleh handle lah. Kalau seorang. Ya tambah lagi satu aircon nanti kita tambah customer. Alright tambah customer lagi. Oven dah tak perlu dah. Oven macam okey lah.
sebab rasa kepala otak aku ni boleh dua je. Kalau ada tiga oven, aku probably tak ingat kot. And then aku pun just nak buat preview sejam je. And right, kenapa nak, kenapa nak tak menyusahkan? Eh, salah. Dia nak ni dengan onion. Oh god, aku salah buat. Yap, ni salah ni. Tolonglah. Okay. Semua. Salah buat, membazir. Membazir duit, membazir semua. Alright. Okay, hantar ni dulu. Nah, yang ni pun aku dah rasa macam banyak benda dah aku nak kena buat ni. Mana? Ha. Alright, so kita boleh beli aircon. Kut. Kenapa tak boleh? Oh, sekali je aircon. Penipu punya game. Alright. Aircon sekali je. So. Yeah. That's something. Alright. Ani nak? Ani tak nak. Okay. So, kalau aircon. Tak tahulah. Aku tak tahu apa perasaan dia. Okay. Tomato biasa. Dan cili dengan onion. Alamak, doh dah tak ada. Oh. Doh dah tak ada. Come on. Sebab sekali dia buat dua tau. So, semua kecuali pepperoni. Okay. 81 customer. We got this. Ya, oven rasa boleh handle lagi. Oh, bawah pun dah tak boleh beli dah. Sekali je. Kita okay. Kita order item baru. Kita order stock baru. Lepas tu kita upgrade ni customer. Okay, let's go. Ni apa? Tomato dengan cili. Tomato dengan pepperoni. Habislah aku ni guys. Okay. Habislah aku. Customer banyak ni, habislah aku. I'm done. I cannot. Okay, tomato saja. Kenapa dia orang? Awak nak apa? Cili dengan ni, okay. Boleh upgrade apa lagi? Kitchen board, additional oven. Nah, boleh lah. Alright. Ni apa? Okay, tomato kosong. Aku tak tahu kenapa aku beli additional oven, tapi it works. Alright. So yep. Okay, buat lagi tepung. Nanti kita akan full upgrade. Okay, sabar. Okay. Alright, tomato. And then tomato onion. Alright. Ni apa? Tomato onion. Dan tomato chili. Right. Kita beli stok baru lagi. Chili onion. Okay, datang lagi. Lepas tu chili onion pep. Chili onion. Ah. Right. Ha. Okay, aku nak gagal dah. Tapi aku still boleh handle lagi. Right. Chili onion tomato. Right. Kalau aku boleh. Semua. Tu tak ada. Oh. Aku rasa throw off lah dengan dough. Oh no. Boleh tak auto dough? Boleh tak? Okay, tomato. Di onion. Pep tak ada. Ambil aku. Okay, tak apa. Selamat lagi. Onion, chili. Ya, aku asyik lupa pasal dough lah. Dang.
Onion chili semua. Onion chili, onion chili, onion chili. Okay. Tomato, onion, chili. Okay, semua. There you go. Right, apa lagi? Oven extra. Kenapa? Untuk apa? Why? Yeah? Kenapa? Macam tak berbaloi je. Tak perlu oven extra. Tiga pun dah laju. Oven tu dah laju kan? So, more people. More. Okay, to max. Alright, ni full customer guys. Full customer. Yeah. Okay, chili. Pep. Right. Full customer. Full, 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 full. Full customer. Full customer. Okay, aku dah fully upgrade. Okay. Okay, pep, pep. Ni apa? Okay, pepperoni satu. Siapa yang paling rendah? Okay, awak. Okay, lepas tu awak nak dah tomato biasa. Okay. Okay, pep lagi. Tomato cili, onion cili. Alright. Tomato cili, onion cili. Aku tak tahu, aku main letak je. Alright, tomato kosong. What? Onion chili. Alright. Okay, ni bukan tomato chili. Dang you. I'm done. So, semua dengan semua dengan bawang salami. Tomato chili. Mana tomato cili? Tak ada dah. Okay, gagal. Semua. Bawang. Alright. Tomato bawang. Okay. Buat satu. Buat satu. Buat satu. Tomato bawang. Lepas tu. Bawang cili. Tomato. Alright. Tomato bawang. Bawang cili. Tomato bawang. Tomato tak boleh. Dia seorang tak boleh guys. GG. Okay. Tomato bawang. Oh god. Come on, come on. Do. Oh, ada lagi oven eh. Okay. Habislah. This is the end. Kau nak apa yang sana? Siapa lagi laju? Tomato cili. Boleh. Tomato bawang. Boleh. Ni apa? Bawang cili ni. Okay. There you go. What? Okay. Bawang cili tomato. Oh god no. Siapa ni? Bawang cili. Bawang cili. Okay. Bawang cili. Okay. Tomato cili. Okay. Yang mana mampu je. Right. Yang tu pepperoni biasa. Yang tu cili dengan pepperoni. Oh god, aku tak ada dough. Ni apa? Pepperoni biasa. Pepperoni cili. Lepas tu bawang cili. Right. Do. Okay, boleh tutup tak kedai? Boleh tutup kedai tak? Pepperoni cili. Siapa nak pepperoni cili? Dah belah dah. Tidak. Bawang cili. Bawang salami. Oh god, duh tak ada. Bawang cili lah. No! Okay, I'm done. Right. Sabar. Okay. Koroni biasa. Semua.
Okay, pepperoni biasa, pepperoni biasa, pepperoni biasa awak. Semua, lepas tu bawang dengan ni, okay. Ni semua. Right, 120 customer, let's go. Tomato, bawang, cili. Okay, bawang, okay, ambil. Ambil, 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 ambil. Okay, tomato, bawang. Oh my god, do, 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 do. Bawang cili, bawang cili. Aku dah tak bercakap lagi guys. Macam mana? Oh. Bawang cili. Okey, tak ada salah dah tu. Salah dah. Tak ada siapa dah. Oh, tomato. Oh god. Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Go, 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 go. Tomato, cili, bawang. Okey. Bye. Bye. Okay. Good job. Okay, tu dah habis. Cili bawang. Oh my god, lambatnya lah. Cili bawang, tomato. Oh, nak apa? Cili salami. Alright. Tomato, cili bawang. Go. Alright. Tomato, cili. Okay. Nah, at least aku dapat tu. Alright. Lepas tu, itu apa? Tomato bawang. Okay, ambil. Alright. Come on, come on, come on. There you go. Semua. No! Yo! Oh my god. Tomato bawang. Tuk tak tuk tak tuk tak tuk semua. Yup. Nah. Alright, mana? Semua? Doh! Doh lah. Aku kalah sebab doh guys. Aku kalah sebab doh. Doh doh. Do ni memang tak guna, okay? Alright. So, semua-semua, okay? Semua-semua. Semua-semua, okay? Nah. Tapi yang tak semua, bawang. Oh my god. Lambat sangat buat do ni. Do memang tak ada upgrade tu. Do patutnya kena ada upgrade. Do kena upgrade patutnya. 20 saat. Pepperoni, pepperoni. Okay, mampus aku. Okay. Pepperoni. Pepperoni. Aku cuba, aku cuba. Aku cuba, aku cuba nak save. 10 saat lagi. 10 saat lagi. No, salah. Okay, GG. Okay, ni last. Bawang dengan... ni. Okay, ni last. 8 saat. Boleh ke? Boleh ke? Lapan saat. Clash. Clash. No! I lost. No. Alright guys. Aku dah cuba yang terbaik. 133. Right. Oh my god. Game ni memang challenging. Dan juga memang try hard. Right. Aku pun dah full upgrade customer dah. Memang laju gila. Memang kalau dua orang senang sikit lah kot. Dan rasanya aku mungkin takkan retry balik. Dah nak dekat sejam dah pun cukup lah. Alright. Jadi overall aku rasa game ni aku dah tunjuk semua lah kot kan. Yeah. Buat pertama kalinya. Bukan preview ni. Ini adalah full game dia. Dan ini adalah game yang simple. Kalau korang nak cuba kalahkan aku punya high score boleh juga. Tapi aku disebabkan tadi mula-mula aku macam lost sikit. Tapi at the end aku dapat bigau juga. Ya, best lah game dia. Agak try hard di situ. Dan kalau kita tekan high score, dah boleh main multiplayer. Okay, high score aku 133. Korang boleh dapatkan game ni kat Steam macam biasa. So itu sajalah untuk hari ni. Preview game kita sejam. Jumpa next video. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe dan share. Macam aku cakap, ini bukan video yang macam aku edit ke apa. Ini more like macam aku just nak menjalankan tugas aku untuk buat preview sejam. So kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye bye.